Oh, itu dia. Apa nama dia? Beef pepperoni. Oh, baru nampak. Di mana jual, bang? Yang ni. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh kepada sahabat-sahabat. Kita sekarang berada di Pontian. Di depan Aircon Safe Pontian, jalan Pontian Johor. Dan sekarang kita di bazar atau stall, buka pukul 11 pagi hingga 10 malam . Dan sahabat-sahabat kongsi-kongsikan khasnya penduduk di Pontian. Kongsi-kongsikan like, subscribe dan share. Bantu sahabat-sahabat dalam perniagaan. Okey, kita tinjau-tinjau apa perniagaan yang ada. Jom. Kita ke stall pertama Dapur Al-Nasa. Nasi Kak Wok. Okey, jom. Nasi Kak Wok. Stall pertama Donat? RM1.35, Milo RM5. RM5. Boleh buka, bang? Boleh. Ya, apa? Ni donat . Donat gula. Donat gula? Berapa ringgit satu? Itu RM1.2. RM1.2 . Memang macam ni lah. Yang itu? Ini donat coklat. Coklat? Oh, tu lah tengok. Berapa ringgit tu? RM1.3. RM1.3 . Oh, ni ada nasi lemak . Ha? Nasi tawar. Tawar, tawar. Oh. Ada sambal lacan dengan ayam kari. Sebungkus apa? Sebungkus RM5 . Sebungkus RM5 . Buka berapa, bang? Buka pukul dalam 12 lebih. 12 . Sampai pukul 6. Okey, ada buat tepahan ke? Tepahan apa? Ada ke sini nombor telefon? 07. 07. 734. 734. 14. 55. Okey, sahabat-sahabat boleh buat tempahan di stall depan Aircon Safe Pontian. Kita ke stall seterusnya, Busur France. Kita tengok macam mana apa yang abang ni jual. Oh, itu dia. Beef pepperoni. Apa nama dia? Beef pepperoni. Oh, baru nampak. Macam mana jual, bang? Yang ni, dia ikut harga dia macam dalam menu. Dalam menu, eh? Banyak, eh? Dalam menu ni, Ya, dalam menu. Ni France betul lah apa? Dia... Franchise, eh? Memang franchise. Oh, franchise. Franchise dekat sini. Sahabat-sahabat boleh lihat, jenis-jenis... Okay, kalau macam bangsawan dia tambah topping macam dia . Ini chicken burger ni chicken popcorn. Yang ni memang harga tu tak RM3. Oh, ini memang harga dia. Jadi kalau sos dia nak sos dia lah RM8. Oh. Kata ada ke tambak? Tambak kat mana? Tak tambak dia kafe. Kafe . Nama dia Busu Kitchen. Apa? Busu Kitchen. Busu Kitchen. Yeah, Busu Kitchen. Sana buka pukul apa? Sampai pukul 9 sampai 9 . 2 petang . Ya, 2 petang. Oh, 2 petang baru buka . Ada nombor telefon bang? Nombor telefon? Ya, bang. Macam mana ni? Bawah ni semua ada. Okey. Oh, Busu France. Ha, boleh ditambah ada . Boleh dapatkan maklumat. Kita ke stall seterusnya, takoyaki. Kecil lah, besar, cheese set besar, extra. Sahabat boleh rujuk . Lepas ni Pontian. Set cheese. Kita persiapan takoyaki. RM10 apa ni?
RM10 berapa biji? RM10. Tak ada extra? Eh? Tak ada. Buka pukul apa? Buka pukul 11. 11 pagi sampai? 7 malam. Takoyaki. Kita gerai seterusnya chicken ni semut eh. Ha, penjual dia ada di gerai eh. Apa boleh dapatkan maklumat-maklumat. Bersyukur burger. Hai Allah. Starbucks. Dapur Namira. Coklat, strawberry, creamel, macam-macam ada. Apa dek? Ayah apa jual ni? Ayah ala Starbucks. Ya? Starbucks. Ayah ala Starbucks. RM1.5. RM1.5? Haa. Oh. Kita ada 4 flavor. Okay. Coklat, strawberry. Okay, okay, okay. Buka pukul apa? 12 sampai? 12 sampai habis. 12 sampai habis eh? Kalau malam? Tak sampai. Tak sampai? Paling... Maghrib? 5.30. 5.30? Eh, cepatnya. Haa. Sambutan okey eh? Ya. Sambutan okey eh? Alhamdulillah. Alhamdulillah. COD semua. Oh, ada COD ya? Ada nombor telefon? Kasih nombor telefon. Haa? Kasih nombor telefon. Sekarang. 0110. 825. 8205 eh. Boleh telefon eh. Okey. Sahabat-sahabat di Pontian eh. Bantuan bantuan sokongan warga Pontian. Ya. Cuba RM5 eh. Tu belakang masak apa? Mozzarella. Okey, okey. Jom, belakang. Masak apa? Ini corn dog. Dalam dia corn ada mozzarella dengan sausage. Ini yang okay. Special. Dia selalu kentang. Okey. RM9. RM9 eh? Ya. Kita ada jual yang RM1. RM1. Dah habis lah. Dah habis eh. Banyak satu hari, adik? Satu hari 30 kilo. 30 kilo? Ya. Dan ini cik adik. Kita ada Korea sekitar RM1. Korea sekitar RM2. Yang biasa RM1. Kalau cheese pun tambah RM1 untuk satu kotak. Oh. Ini makanan orang muda eh? Ya, muda-muda semua. Yang tua-tua tak payah. Kita ada laksa Johor juga. Oh, ada laksa Johor eh? Laksa Johor. RM1.5. RM1.5 eh? Ayam ni? Yang ni dah habis dah. Ni yang ni ayam eh? Simpan lah. Ayam goreng eh? RM1? RM1. Oh, sahabat-sahabat. RM1 di Pontian eh? Jalan Pontian. Depan Aircon Safe. Bazar. Okey. Tengok. Berapa ringgit ni tadi? 9. 9 eh? Okey dek. Okey. Okey. Haji Wahid mee rebus. Oh, Haji Wahid sampai ke Pontian ni. Eh? Mee rebus Haji Wahid. Boleh dapatkan di Pontian. Sahabat-sahabat di Pontian. Bantu-bantu mee rebus Haji Wahid. Bungkus berapa ringgit? Tadi RM12. Dah laju sangat. Daging RM12. Daging RM12? Biasa? RM6. Eh? Ada pengantaran ke? Ada, nak lihat halo. Halo? Ada nombor telefon? 014 844 014-844 0851 0851 eh. Okey. Mee rebus Haji Wahid. Kita ketik boba RM5. Bubble tea. Coklat ada, boleh lihat di banting. Nombor telefon ada, boleh hubungi. Okey. Ada pengantaran? Tak ada lah eh. Tak ada. Belum lagi eh. Buka buka orang. Dalam pukul 1 dah ready lah. 1 sampai? 1 sampai paling lambat pukul 7. Pukul 7 petang? Malam tak ada? Malam
malam tak ada. Oh, siang je. Okey. Ini apa ni? Ini inilah bahan-bahan. Bahan-bahan dia. Bahan-bahan nak buat air. Oh, boleh sebut apa yang hijau tu? Hijau ni tepikai susu. Tepikai susu lagi? Tepikai susu. Ini berisi strawberry. Strawberry lagi? Ini peach. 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 Lagi? Ini mango. Mango. Semua RM5 lah. Semua RM5. Okey, sahabat-sahabat di Pontian boleh bantu sahabat-sahabat peniagaan dari depan aircon safe. Jalan Pontian Johor. Dulu pedas biasa, dulu pedas biasa macam-macam. Sekarang pedas luar biasa. Oh. Ayam crispy, sotong. Sosis ada, kentang. Nombor telefon ada, boleh dihubungi. Oh, tu. Ayam gunting, Bang. Ayam gunting. Okey, kita tengok ayam gunting. Satu ringgit, Bang. RM8, Bang. Sotong ni besar, eh? RM20 tu? RM20, Bang. RM20, eh? Paling besar. Oh, dia ada kuah dia kan? Tak ada. Oh, tak ada. Cuma ada pedas. Perasa dia. Rasa dia. Yang ini, yang ni ayam. Pun sama. RM8. Ini RM8. RM8 eh. Sosis ni? RM5 eh. Dalam dia dicis. Oh, dalam dia dicis. Ada pengantaran ke tak ada? Tak ada. Tak ada lagi. Buka pukul apa? Buka daripada pukul 11:30. 11 ah. Sampai? Sampai pukul 7. Oh, 7 eh. Malam tak jual eh? Malam kita sambung tambak. Oh, tambak sambung eh. Tambak belakang blok C. Blok C tambak eh. Sahabat-sahabat boleh ke tambak sebelum malam eh. Malam sampai pukul apa sana? Malam sampai pukul 9:30. 9:30. Start? Start sama macam. Oh, sini 11 eh? Okay, sahabat-sahabat di Pontian boleh dapatkan ayam gunting. Sosis. Yang ni besar ni. Leko cheese. Ya. Kepuk leko, bang. Yang ini? Ni leko keping. Yes, ya. Oh, leko keping ni leko ni ah. Leko lesung, bang. RM5 tu? Dia jualannya RM2.5, bang. RM2.5 eh. Ya, betul, bang. Yang ini? Tu RM2.6. RM2.6 eh. Ya, bang. Goreng pisang RM2.5, bang. Goreng pisang eh? Mana? Ada di saya pas saya nak potong, bang. Oh, goreng pisang orang nak potong eh. Okey, goreng pisang ya, satu. Satu berapa sen? Goreng pisang. RM2.5 eh. Bang. Ini air bang. Air satu set. Ini air bunga eh. Satu tu RM2. Satu tu RM2 cup. Satu cup RM3 jualan ni bang. Satu cup RM3 eh. Tu air keladi eh. Keladi. Ni. Keladi teh air kelapa. Oh, hujung air kelapa. Tu apa tembikai leci. Tembikai leci. Sahabat-sahabat sebelah dia. Yang ni air bang? Ni green tea bang, teh hijau. Oh, teh hijau eh? Green tea, matcha. Oh, ya. Green tea, teh hijau, matcha. Matcha. Yang ni? Temikai? Temikai leci. Temikai leci? Ni soda herb. Yang ni soda? Soda herb. Soda herb? Special. Ini. Buang toksin eh? Tak pun nak kurus. Tapi air batu macam mana boleh? Air batu? Ya. Dia air batu dia tak jadi ubat, dia dah jadi penyedap bang. Dia jadi penyedap eh? Dia dah ada air batu, dia jadi penyedap. Detox eh? Okey orang cakap detox eh? Detox, betul. Satu tu RM1? RM3 bang, satu kan. RM3 eh? RM3. RM3. Special tempat saya ni CJ Crush bang. Oh, special? Crush ni. Oh, ya nanti dia. Ya. Yang ini macam mana ni? Cerita ni? Cocok-cocok, RM1, RM2. RM3, RM5. Oh, yang special dia. Cheesy Press. Macam-macam ada ni boleh dapatkan maklumat. Oh, yang ni? Resipi kan? Ni abang, ni kat sini ni. Oh, ni kentang ni? Special ni kuah daging. Kuah daging? Kuah daging. Kuah daging eh? Kuah daging. Daging kita masak sendiri. Sos dia tu. Oh, lagi? Kuah daging kita campurkan makan dengan kentang. Makan dengan kentang eh? Special kat sini.
Okey, yang ni semua buat kat sini ah? Ah, ni semua buat kat sini. Oh, buka pukul apa? Saya buka biasa pukul paling lewat pukul 11 saya dah buka kat sini. Petang, malam. 11 pagi sampai pukul 7 lah paling 7. Lewat. 7, malam tak ada eh? Malam tak ada bang. Okey, sahabat-sahabat boleh ke depan lah. Aircon safe eh. Sahabat-sahabat like, subscribe dan share. Kongsikan. Like, subscribe dan share. Kongsikan. Ada pengantaran tak ada? Buat masa sekarang ni belum. Belum lagi eh? Okey. Okey bang, terima kasih. Sama-sama. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.